day one. Jom. Kita pergi bergasak. You okay, Isha? Kita pergi bergasak. Ini, eh? For my birthday treats. Good luck, Isha. How long do you get? 7 days. 7 days. Been in Thailand before or no? Pandai lah dia. Uyo tu nyanyi. Uyo tu nyanyi mami. Comel sangat. Tu nyanyi. We're done with our first Muay Thai together. What do you think, baby? Fine. Okay, cool. Lepas kita dah bergasak, jom kita pergi makan. Jom. Wow. Your beef. She broke top. Yeah. She broke top. What? Soup. Eh macam kedai ni yang paling sedap story so far. Aroi mama. Sedap. I like the shop yang before this. Ya, aku antren. Ha, tu. I like this one. Wow. Gitu. Nggak ada apa-apa kat dalam tu. Wow. Kat dia macam lighter dan yang jauh. Betul.